di dalam ucapan sulung beliau, di dalam membentangkan Belanjawan Negeri Kelantan pada November tahun 1990. Your Excellency, I would like to remind our friends about the first budget speech given by our Yang Amat Hormat Tok Guru Menteri Besar back in November 1990. In his first budget speech, he mentioned that as a state government in Kelantan, we have to respect all races in Kelantan and also our neighbor in Thailand. He asked the people of Kelantan never to do anything to hurt the good relationship between the Kelantan people and the southern Thailand neighbors. So that was in his first speech, first budget speech in November 1990. That was nearly 20 years ago. So our presence here tonight is a symbolic gesture of the harmony of all races living in Kota Bharu and in Kelantan. I, as MP from Kota Bharu, is very proud to have been able to represent everybody in Kota Bharu to our national parliament. Saya merasa bangga menjadi ahli parlimen tuan-tuan dan puan-puan daripada berbagai kaum di Kota Bharu untuk menyatakan bahawa kita hidup penuh harmoni di negeri Kelantan. Dan insyaAllah, kalau suasana ini dapat kita lebarkan ke seluruh negara, tidak ada sebab mengapa Pakatan Rakyat tidak boleh menang di peringkat parlimen di dalam pilihan raya umum yang ke-13 nanti. Saya nak minta kepada YB Lim Lik Eng, kepada YB Amran, kepada YB Chong, tolong bagi tahu kepada pemimpin-pemimpin PAS di seluruh negeri-negeri luar Kelantan, cakap hati-hati. Saya sudah bagi tahu melalui mesyuarat parti, kita orang PAS sudah bagi tahu pemimpin kita supaya hati-hati bercakap. Saya nak minta tolong PKR dan DAP, tolong bagi tahu pemimpin PAS di luar Kelantan, cakap ikut cara Tok Guru ni Aziz. Banyak pemimpin daripada luar Kelantan makin banyak cakap macam makin ramai orang Cina benci pada PAS. Jadi boleh YB minta tolong you bagi tahu pemimpin PAS, cakap hati-hati ikut cara Tok Guru ni Aziz. Ini kebanggaan kita di negeri Kelantan. Tidak ada satu masalah pun. Saya nak sebut akhir sekali, bagaimana suasana yang cukup selesa di negeri Kelantan apabila kita kembali balik kepada peristiwa 13 Mei 1969. Seluruh negara daripada Pulau Pinang sampai ke Johor, Kuala Lumpur, Perak, semua sekali berlaku permusuhan kaum di antara orang Melayu, orang Cina dan lain-lain. Tetapi kita di Kelantan, walaupun orang Melayu pada waktu itu 95% di Kelantan, Kelantan di bawah pemerintahan PAS pada waktu itu, Tok Guru ni Aziz kata, bukan saja tidak ada orang Cina yang mati di tangan orang Melayu di Kelantan, tapi Tok Guru ni Aziz kata, satu helai bulu roma orang Cina pun tidak gugur di bumi Kelantan. Ini melambangkan bagaimana penghormatan di antara berbilang masyarakat, berbilang kaum di negeri Kelantan kita dapat pertahankan. Dan insyaAllah kita akan menjadi model, kita akan menjadi contoh kepada semua pihak lain yang dapat meniru gaya hidup, cara bergaul masyarakat di negeri Kelantan. Saya mengucapkan selamat Hari Raya sekali lagi kepada semua. Mudah-mudahan suasana ini kita akan dapat bertingkatkan dan kita akan dapat sambung untuk masa-masa akan datang, supaya generasi yang akan datang, anak-anak kita,
cucu-cucu kita di Kota Baru dan di Kelantan dapat mewarisi keharmonian hidup seperti apa yang ada dalam Dewan Persatuan Dewan Perniagaan dan Perindustrian Cina di Kota Baru pada malam ini. Sia-sia, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Haji Wan Rahim bin Wan Abdullah di atas ucapan tadi. Saya rasa tidak perlu mengulas kerana saya hanya pengerusi majlis saja. Yang bercakap tadi adalah